एकदम से मनस अति दैवयोगी डब्ल्यूएस लगे नवकथा चित्रपट के नए निष्पादने कराने सुइसाइड कर सुइसा पश्या खूब प्रकट होना गलत तय सुइसा ना ना तो वो मानसिक मत तेरे के ना एक संगीत वाद कराने मुसलमान संगीत वाद ने सजान हुसैन हुसैन तनु हाथ कली Manusia mati lagi, nama istri manusia kami sendu itu le ader itu inat tu le desa bi mana ini inat tu. Hey, solin ek kesamno le kira sendu ek hira jatuh kerana hira ek tamai citra bani nama sendu ya ke. Itu le ya pemudi barang nat tu le hira ek ada lagi nak illa, nama le sarang keran nat tu. Mew kumar ekatu barulah sendu le inat tu. Ti bahasa manusia kala jaya kata panas hati daya buang gayuwi Allah Muhyiddin. Big monster, ada apa nak kata? Itu an de lu wang kira kita. Oh,